Terima kasih Puan Pengurusi. Sebelum tu saya mohon maaf tadi semasa nama dipanggil saya berada di luar. Sebelum saya mulakan perbahasan saya, Puan Pengurusi, saya ingin mengingatkan Dewan Yang Mulia ini bahawa tanggungjawab untuk menyatu padukan rakyat tidak terletak pada satu kementerian sahaja. Ia merupakan satu tanggungjawab semua pihak termasuk kerajaan, ahli politik, pihak pembangkang, sektor swasta, dan juga sudah tentu rakyat jelata. Kita semua ada kepentingan dan hak dalam negara ini. Perkara kedua yang perlu ditekankan, Puan Pengurusi, adalah walau seberapa banyak program dan inisiatif yang kita rancang dan kita laksanakan sekalipun, perasaan patriotisma, toleransi dan penerimaan tentang kepelbagaian agama, bangsa dan budaya dalam negara tidak boleh dipaksa. Namun demikian, sebagai kementerian yang diberi tanggungjawab untuk uh, menyemai, memupuk dan meningkatkan semangat perpaduan dalam kalangan masyarakat yang rencam dan pelbagai, serta mengukuhkan integrasi nasional, Kementerian Perpaduan Negara atau KPN memainkan peranan yang pada saya cukup penting, Puan Pengerusi. Alhamdulillah untuk tahun 2026 kita melihat terdapat peningkatan yang ketara diperuntukkan kepada KPN. 767 juta untuk 2026, ketimbang 711 juta untuk tahun ini. Ini menunjukkan puan Pengerusi bahawa kerajaan Madani serius dalam memberi sokongan yang mencukupi kepada KPN. Saya terus merujuk kepada kod 020100, perpaduan negara dan integrasi, integrasi nasional. Untuk 2026 ini, 192 juta telah diperuntukkan ketimbang 170 juta untuk tahun ini. Ini pertambahan yang pada saya adalah satu angka yang cukup signifikan. Saya juga merujuk kepada ucapan Belanjawan 2026 yang amat berhormat Perdana Menteri beberapa minggu lepas di mana diumumkan Puan Perusi 55 juta diperuntukkan untuk memanfaatkan rukun tetangga madani. Saya ingin mendapat perincian mengenai rukun tetangga madani ini sama ada ianya akan melalui KRT KRT yang sedia ada. Bercakap tentang KRT puan bergusi, saya ingin mengulangi gesaan supaya peruntukan yang diberikan kepada KRT dinaikkan daripada 6000 setahun bagi KRT yang cemerlang kepada 10000 setahun. Ini kerana jumlah 6000 itu sememangnya kita tahu tidak mencukupi. Dan untuk mengadakan program-program kita perlu dana yang lebih daripada itu dan walaupun sebenarnya secara jujurnya 10000 itu masih jumlah yang bukan besar sekurang-kurangnya ia memberikan tambahan sebanyak RM6000 ke maaf RM4, kepada KRT yang cemerlang pada masa yang sama puan Pengurusi saya juga bercadang bahawa kementerian menyediakan geran program yang dibuka untuk permohonan KRT bagi membiayai cadangan-cadangan program yang membawa impak sosial dan memacu uh, pembangunan masyarakat. Bagi KRT yang tidak aktif pula, Puan Pengurusi, saya ingin tahu bagaimanakah pihak KPN akan membantu mereka untuk aktif semula dan kembali memainkan peranan dalam komuniti. Di samping itu, saya juga dapati, Puan Pengurusi, bahawa KRT-KRT yang ada sekarang ini selalunya dianggutai oleh mereka yang uh, sudah berusia ataupun mereka yang sudah uh, bersara. Walaupun saya sedar keadaan ini disebabkan bahawa mereka mungkin mempunyai masa yang lebih untuk berkhidmat namun kita juga harus memastikan bahawa golongan muda terlibat dalam KRT-KRT ini jadi saya nak tahu apakah perancangan pihak kementerian untuk menggalakkan lebih ramai uh, anak muda untuk melibatkan diri dalam KRT di seluruh negara selanjutnya Puan Pengurusi saya ingin merujuk kepada kod 17300 Pusat Rukun Tetangga. Saya ingin mendapat penjelasan Puan Pengurusi dan perincian mengenai perbelanjaan ini Uh, yang kalau ikut dianggarkan dalam 64.5 juta ringgit. Bagaimanakah ia akan dapat memberi manfaat kepada perpaduan rakyat. Kemudian untuk kod 030300, Bantuan Makanan Tambahan Tabika Perpaduan. Saya ingin mendapat tahu, Puan Pengurusi, daripada pihak kementerian, berapa ramai anak murid tabika perpaduan yang menerima bantuan ini serta jumlah atau nilai yang diperuntukkan bagi setiap murid. Berkaitan juga dengan tabika perpaduan ini, saya ingin mendapat tahu apakah perancangan untuk menambah jumlah tabika perpaduan yang ada kerana kita tahu selain daripada kemas, tabika kemas kita juga ada demand yang tinggi untuk tabika perpaduan ini. Jadi uh, kita nak tahu apakah perancangan untuk uh, dibanyakkan lagi tabika perpaduan ini, terutama sekali dalam kawasan bandar. Yang terakhir, Puan Pengurusi, saya juga ingin mendapat data tentang jumlah tabika perpaduan yang ada dalam kawasan saya, kawasan Parlimen Bangi, serta jumlah purata murid di setiap tabika perpaduan. Itu saja yang saya ingin sampaikan, Puan Pengurusi. Sekian, terima kasih Bangi, mohon menyokong. Terima kasih, Yang Berhormat Bangi. Saya jemput Yang Berhormat Jempol.